Okay, Assalamualaikum and a good day to everyone. Okay, so uh, untuk sesi ini saya akan uh, buat uh, penerangan berkenaan topik pertama berkaitan real numbers. Okay, so um, real numbers ni saya perkenalkan okay, supaya uh, para pelajar tahu uh, maksud ataupun kumpulan nombor-nombor yang kita ada yang kita akan gunakan, okay, sepanjang pengajian. Okay, so uh, saya akan start share skrin saya sebagai rujukan. Okay, so untuk topik pertama saya akan perkenalkan berkaitan dengan group of numbers. Okay, so uh, kenapa saya perkenalkan topik ini supaya para pelajar tahu. Kumpulan-kumpulan nombor okay, yang ada yang kita akan gunakan uh, dalam pengajian uh, kejuruteraan Okay, so uh, nombor yang kita ada, yang ada dalam dunia sekarang ni Kita boleh bahagikan dia kepada dua kumpulan utama Okay, so yang pertama kita panggil kumpulan of real numbers Kumpulan kedua adalah complex number Real number adalah nombor nyata Okay, real number adalah nombor nyata. Kompleks number adalah nombor kompleks. Okey, so kompleks number kita boleh kenal pasti dalam bentuk umum. Okey, di mana kita ada A plus minus B I. Okay, so kita akan tengok dulu eh, kompleks number. Kompleks number ada dalam bentuk A plus minus BI. Okay, ini adalah mana-mana um, nombor daripada real number. Okay, nombor nyata. Uh, BI, so BI ini adalah, um, I ini maksud dia adalah imaginary. Bahagi, okay, bahagian imaginary. So B ni adalah mana-mana nombor. Tapi uh, BI ini maksudnya dia adalah imaginary untuk complex number. Okay, ataupun kita panggil imaginary axis. Okay, sama ada you ada contoh Okey, seperti uh, 2 tolak 3i. Okey, so yang ni adalah contoh kompleks nombor. Ataupun mungkin kita boleh ada hmm, 5i. Okey, ni pun contoh kompleks nombor. Okey, so di mana untuk 5i ni a dia kosong. Okey, then b dia 5. Kalau untuk 2 tolak 3i, okay, a dia adalah 2. B dia adalah 3. Okey tapi kita sini ada ada um, um, negatif okey ataupun minus. Okey, uh, kompleks number ni kita akan tengok nanti okey dalam um, masalah kejuruteraan di mana kita tidak da, tidak boleh dapatkan penyelesaian uh, berdasarkan kepada nombor nyata ataupun real number. Uh, jadi penyelesaian tu akan berdasarkan kepada kompleks number. Okey. Uh, maksudnya penyelesaian yang kita bakal dapat adalah nombor kompleks Okay so sekarang kita akan pergi kepada kumpulan real number ataupun nombor nyata Okay real number uh, dia boleh jadi dalam apa-apa bentuk Okay so uh, real number ni kita boleh pecahkan dia kepada dua, dua kumpulan Iaitu rational number dan juga irrational number Okay Okey, apa maksud rational number? Okey, rational number adalah nombor yang kita boleh tulis dalam bentuk pecahan. Okey, apa-apa nombor, asalkan nombor itu kita boleh tulis dalam bentuk pecahan dan kita akan panggil dia sebagai rational number. Okey, irrational number adalah nombor yang tidak yang, yang kita tidak boleh tulis di dalam bentuk pecahan. Okey, so uh, senang nak ingat kan maksud dia. Okey, yang uh, nombor yang kita boleh tulis dalam bentuk pecahan kita panggil rational Nombor yang kita tidak boleh tulis dalam bentuk pecahan kita panggil irrational number. Okey, dalam irrational number, okey, nombor yang kita boleh tulis dalam bentuk pecahan, kita boleh uh, pecahkan dia kepada kumpulan yang lebih kecil yang kita panggil integer, whole number, natural number. Okey, so saya akan bagi satu contoh rational number. Okey, let's say kita ada um 1.5 okey rational number ni adalah 1.5 okey 1.5 boleh tak kita tulis dalam bentuk pecahan so 1.5 kita boleh tulis macam ni 3/2 kan okey so 1.5 adalah rational number disebabkan 1.5 kita boleh tulis dalam bentuk pecahan seperti ini okey so rational number 1.5 Okey, nombor yang kita tidak boleh tulis dalam bentuk pecahan, kita panggil irrational. Contoh nombor adalah seperti square root 2. Okey, square root 3. Okey, andai kita ada pi. Okey, square root 4. Macam mana square root 4? Square root 4, kita dapat punca kuasa 2 untuk 4. Tapi square root 4, kita boleh nilaikan dia kepada uh, 2 ataupun negatif 2. Jadi, square root 4. Okey nilai dia sama ada uh, plus minus 2 okey akan pergi kepada kumpulan rational number. Okey sebab apa? Sebab square root 4 adalah plus minus 2. Okey jadi nombor uh, plus minus 2 ni kita boleh tulis di dalam bentuk pecahan kan? Okey disebabkan itu square root 4 adalah dalam kumpulan rational number. Okey So untuk irrational number kebanyakan nombor adalah dalam bentuk punca kuasa. Okay, contoh uh, square root 5. Okay, um, mungkin kita ada punca kuasa 3 untuk 2. Okay, so nombor yang kita tidak boleh tulis dalam pecahan dia adalah dalam kumpulan irrational number. Okay. So semua dah jelas ya untuk rational number mana-mana nombor yang kita boleh tulis dia dalam bentuk pecahan kita panggil sebagai rational number Okey, untuk integer integer whole number dan natural number dia ada dalam kumpulan rational number cuma set dia lebih spesifik Okey, integer number adalah uh, nombor yang kita boleh tulis dalam bentuk uh, pecahan Okey, tapi dia uh, bukan dalam bentuk perpuluhan Okey, contoh 1.5. 1.5 ni bukan integer ya. Okey, 1.5 bukan integer. 1.5 adalah rational number saja. Okey, contoh set untuk integer adalah seperti okey, 0 1 2 3 okey dan seterusnya. Dan kita boleh ada juga negatif 1, negatif 2, negatif 3 dan seterusnya. Okay, so bila kita lihat set ni, dalam set ni tak ada nombor perpuluhan. Okay, so uh, 0, 1, 2, 3, negatif 1, negatif 2 adalah rational number juga. Sebab kita boleh tulis nombor integer ni sebagai dalam bentuk pecahan. Okay, so jadi kena ingat eh, ya, integer ni tak boleh ada perpuluhan eh. Ya. Okay whole number. Okay, whole number adalah bermula daripada kosong, satu, dua, tiga. Empat, lima dan seterusnya. Okay, ni set untuk whole number. Okay, natural number bermula daripada nombor satu, dua, tiga dan seterusnya. Okay. Natural number ni selalu kita guna nombor untuk uh, pengiraan. So kalau let's say kita nak kira bilangan, uh, bilangan let's say bilangan pelajar. Kita start kira daripada uh, pelajar pertama, pelajar kedua kan. So jadi uh, that's why kita panggil natural number ni sebagai counting numbers. Kita kira start daripada nombor satu, nombor dua, nombor tiga. So kalau kita, kita nak kira orang, kita tak boleh kira uh, 1.5 orang kan. Jadi... Uh, kena nombor uh, discrete value lah. Okey nombor yang betul. Okey nombor uh, untuk pengiraan tu kita panggil natural number. Okey. So lepas ni okay saya nak perkenalkan simbol eh. Simbol untuk setiap kumpulan nombor ni eh. Okey aa uh, akan datang saya akan guna aa uh, simbol ringkas yang mewakili kumpulan. Okay. Contoh real number eh. Simbol dia kita patut tulis bentuk R macam ni. Okay. Ni kita panggil simbol matematik untuk kumpulan nombor ni. Okay. Complex number uh, C macam ni. Okay. Ni pun C. So ni simbol untuk kumpulan complex number. Okay. Rational number um, dalam bentuk uh, Q. Macam ni Q eh Q. Q ni kalau dalam English kita panggil quotient. Okay quotient tu maksudnya nombor tu boleh tulis dalam bentuk pecahan. Okay integer. Okay integer simbol dia Z. Okay so Z. So kadang-kadang dalam buku dia akan tulis uh, macam ni simbol dia. Z positif. Okey, macam ni. Dia integer tapi kalau ada tambah ni maksud dia, dia adalah positif integer. Kalau positif integer maksudnya 1, 2, 3. Okey, kemudian ada juga buku dia guna tolak. Okey, Z tolak ni maksudnya negatif integer. Negatif integer adalah negatif 1, negatif 2, negatif 3. Okey, integer yang ada negatif simbol. Kalau kosong, kosong ni bukan positif dan bukan juga negatif. Okey, kemudian kita ada whole number, simbol dia W. Macam ni eh, W. <coughs> and then kita ada natural number, simbol matematik, N, natural number. Okey, so untuk uh, nota ni saya akan upload dalam e-learning Okay, supaya mudah untuk uh, uh, semua pelajar refer. Seterusnya, saya akan fokus pada real number eh. Operasi sifat-sifat uh, pada real number. Okay, so ya. tadi semua dah tengok uh, real number. So real number tu kita ada uh, rational number dan juga irrational number. Okay, um, so untuk real numbers ni kita ada empat operasi utama untuk real numbers iaitu tambah, tolak, darab dan juga bahagi Okay, so ni just untuk recall uh, mungkin uh, topik ni uh, pernah belajar okay, masa uh, sekolah lama dahulu Okay, so kita akan tengok operasi tambah Okey, operasi tambah ni ada sifat. You boleh pilih ataupun fikirkan mana-mana nombor daripada uh, real number ataupun irrational number, okey. Kalau ada nombor you boleh ambil mana-mana nombor integer, whole number, counting number and so on. Dan fikirkan ada satu nombor ataupun you boleh ambil juga daripada irrational number. Okey. Untuk addition sifat dia adalah closure. Okey, closure ni maksud dia tertutup sifat dia tertutup. Bila kita tambah mana-mana nombor. Okey. So saya akan tulislah bentuk P tambah Q. Okey. Dia akan dapat satu nilai. Mungkin okay. P tambah Q you akan dapat satu R. Okey. So nombor R ni pun dalam real number. Okey. Contohlah. Contoh. Um, kita ambil nombor ringkas. Uh, 8 tambah 5 kita okay, dapat 13. Okey, apa nombor 8? 8 ni is integer kan? 5 pun integer. So 13 ni pun integer. So, maksudnya integer tambah integer you akan dapat integer. Okey, ini maksud dia closure. Okey? Closure. Maksudnya kita buat operasi tambah, ambil je mana-mana nombor dalam real number, kita akan dapat hasilnya dalam real number juga. Okay, ini sifat uh, closure. Okay, untuk commutative property. Okay. Uh, sifat dia adalah kalau kita dapat P tambah Q sama dengan Q tambah P. Okay. Maksudnya nombor yang sama tapi kita buat terbalik. Hasil dia sama. Betul kan? Contoh kita dapat 8 tambah 5 sama dengan 5 tambah 8. Betul? 13 sama dengan 13. Kiri sama dengan kanan. So ni sifat komutatif. Okey. Kemudian sifat seterusnya kita panggil asosiatif. Okey. Kita ambil tiga nombor. Let's say uh, A tambah B tambah C. Okey. Macam ni. Sama juga dengan A tambah B tambah C. Okey, kita tengok beza dia padalah, adalah pada kurungan. Sama ada kita buat kurungan dua yang pertama ataupun kurungan dua yang uh, terakhir. Okey, uh, so contoh 1 uh, satu tambah dua tambah tiga. Sama dengan juga macam ni. Okey, kalau kita buat satu tambah dua dulu. Okay. So ni sifat asosiatif. Okey, kemudian kita ada sifat uh, distributif. Okey, sifat distributif contoh uh, 2 darab 3 tambah 1. Okey. <coughs> Okey, sama dengan uh, 2 kali 3 tambah 2 kali 1. Okey, so ni contoh uh, untuk Ok ni saya, saya sepatutnya tulis yang atas dulu dalam bentuk general ok. Tapi tak apa saya tulis macam ni dulu eh. A sama dengan B tambah C. Uh, atau sama dengan AB tambah dengan AC. Okey. So ini adalah uh, empat sifat utama untuk operasi tambah. <coughs> Okey. Kemudian kita akan tengok operasi tolak. Okey. So operasi tolak P tolak Q. Okay. Kita akan dapat sama dengan R. Contoh. 8 tolak 5. Sama dengan 3. Okay. So 3 ni ada dalam kumpulan yang sama. Itu maksud dia closure ataupun operasi tertutup. Okay. Kemudian kita ada commutative. Commutative untuk tolak dia uh, tak ada eh. So saya buat macam ni lah cross. Maksudnya Uh, tiada sifat komutatif untuk operasi tolak. Maksud dia adalah kalau kita buat p tolak q dia takkan sama dengan q tolak p. Okey, ni maksud dia tak sama. Okey, contoh 8 tolak 5 kita dapat 3 kan? 8 tolak 5 3. Okey, kalau 5 tolak 8 kita akan dapat negatif 3. So, tak samalah maksud dia dekat sini. Okay, so jawapan dia tak sama eh. So kesimpulannya kita tidak ada sifat komutatif untuk operasi tolak. Okay, begitu juga asosiatif. Okay, asosiatif kita tak ada uh, sifat asosiatif uh, terhadap operasi tolak. Okay, maksud dia dekat sini adalah kalau kita ada P, q tambah R. Okay, dia tak sama dengan P tolak Q tambah R. Okay, so you boleh ambil mana nama nombor. Contoh 8 uh, tolak uh, 3 tambah 2. Okay, so kita dapat berapa ni? Kita buat kurungan dulu kan? 5. So 8 tolak 5 kita dapat 3. Okay, sebelah kanan ni macam mana pula? Okay, so kita buat 8 tolak 3. Okay, then tambah 2. Okay, 8 tolak 3 kita dapat 5. 5 tambah 2 dapat 7. So dekat sini kita tahu sebelah kiri tak sama dengan sebelah kanan. Okey. Disebabkan ini kita panggil asosiatif yang tidak ada sifat dia untuk operasi tolak. Okey, so untuk distributif terhadap operasi tolak. Okey, kita ada P darab Q tolak R. Kita akan dapat sama dengan PQ tolak PR. Okey, contoh kita boleh ambil uh, 3 darab Uh, 4 tolak 1. Okey. So kita buat kurungan dulu. 4 tolak 1, 3. 3 darab 3, 9. Okey. Dia akan sama dengan nilai. Okey. 3 kali 4 tolak dengan. Tolak dengan 3 kali 1. Okey. So 3 kali 4, 12. 12 tolak 3, 9. Okey. So dah sini sama. Okey, oleh itu kita ada sifat distributif terhadap operasi tolak. Okey, seterusnya kita akan tengok pendaraban iaitu multiplication. Okey, multiplication contoh P darab Q. Okey, sama dengan R. Okey, contoh uh, 5 darab 2. 5 darab 2 dalam 10 kan? So 5 ni integer, 2 pun integer, dapat 10, 10 pun integer. So maksudnya dia ada dalam kumpulan yang sama. Okay, so kalau you kira uh, nombor uh, whole number pun sama, kalau nak ambil nombor whole number ataupun nak ambil nombor quotient uh, ataupun ratio number, dapat kumpulan yang sama. Okay, untuk sifat commutative kat sini, P darab Q, kita akan dapat sama dengan Q darab P. Okey, contoh 5 kali 2 sama dengan 2 kali 5. Okey, 10 sama dengan 10. Kiri sama dengan kanan. Okey, so untuk sifat asosiatif, kita ada P darab uh, Q darab R. Darab, dot kan, eh? dot ni darab juga simbol dia. Sama dengan P dot Q darab dengan R. Okay, contoh 2 darab 3 darab 4. So, sama juga dengan hasil dia 2 darab 3 darab 4. Okay, dapat kiri dengan kanan, dia akan dapat 24. Okay. Untuk distributif, uh, kita tak ada sifat dia kat sini. Kita tak ada sifat. Kosong lah. Okay. So maksudnya sini saya akan tulis dash saja. Ya, tidak ada sifat distributif untuk uh, pendaraban. Okey, untuk yang keempat adalah operasi division, pembahagian. Okey, contoh P bahagi Q. Okey, you akan dapat uh, R. Okey, contohlah 10 bahagi 2 sama dengan 5. So, lima ni adalah kumpulan yang sama kan? Okay, so untuk uh, sifat komutatif, okay, P bahagi Q tak sama dengan Q bahagi P. Okay, contoh, 10 bahagi 2 kita dapat 5 kan? Tapi, 2 bahagi 5 tak dapat. 2 bahagi 10 kita dapat nombor lain. Tak sama. Okay, so text box ni tak sama. Okey, sebelah kiri kita dapat 5, tapi sebelah kanan kita dapat 1 per 5. Okey, sifat asosiatif terhadap division. Seterusnya kita ada um, P bahagi Q bahagi R. Semua operasi bahagi. Okey, tak sama dengan P bahagi Q bahagi R. So, tengoklah beza di antara uh, kita buat yang mana sama ada dua terakhir ataupun dua yang depan. Okay. So let's say sepuluh bahagi dua bahagi tiga. Ten. Hasil dia tak sama kan? Kalau kita buat sepuluh bahagi dua kemudian bahagi dengan tiga. So kiri tak sama dengan kanan. Dan untuk distributif uh, untuk operasi bahagi kita tidak ada uh, sifat distributif untuk operasi bahagi. Okay. So, uh, yang ni adalah penerangan saya berkaitan dengan uh, sifat untuk real numbers. Okey, terhadap uh, empat operasi uh, yang utama iaitu uh, penambahan, penolakan, pendaraban dan juga pembahagian. Okey, seterusnya saya nak buat penerangan berkaitan uh, selang untuk real number. Okay. Uh, so, selang untuk real number ni okay, kita panggil intervals. Intervals of real number. Okay. So, ni tadi saya dah terangkan kan simbol real numbers. <coughs> okay. So, interval of real number ni akan uh, bergantung kepada uh, operasi interval. Bukan operasi tambah tolak eh. Maksud saya simbol uh, interval. Okay. Sama so, ada lebih kecil, lebih besar. Uh, sama dengan ataupun termasuk lebih kecil dan sama dengan okey contoh uh, jadi uh, selang ataupun interval tu kita boleh wakilkan dalam bentuk uh, garisan okey ataupun skala skala nombor okey okey so kita tengok simbol pertama okey katakanlah kita ada uh, dua nombor eh kita panggil AB. Dan X ni adalah nombor di antara AB. Okay. So sini saya guna simbol um, A less than X. Okay. And X is less than B. Ataupun kita boleh katakan X ni adalah di antara A dan B. Okay. Kalau dalam English kita panggil X is between A, B. Okay. So kalau dalam uh, Selang kita itu tulis macam ni, A, B. Okay, dalam bentuk kurungan, this kinds of bracket. Okay, so. Skala nombor dia, kita akan panggil macam ni, A. Ni adalah A, ni adalah B. A, B you boleh fikirkan apa-apa nombor lah. Integer boleh, um, quotient number pun boleh, whole number pun boleh. Okay, Count, natural number pun boleh. Okay, so kita buat kurungan eh. Ni kurungan ataupun break ataupun bracket biasa. Dia number line dia macam ni. Okay, so kita tengok sini. Dia number line dia. Okay, dia number line. Okay, seterusnya kita akan tengok uh, uh, ketaksamaan yang seterusnya iaitu kalau termasuk macam ni. Okey, kalau termasuk jadi kurungan dia akan kita akan tulis macam ni. Okey. Skala dia, okey, uh, a number line dia kita tulis ni A ni B. Kita buat macam ni. Termasuk kita kita kena warnakan nilah. A B. Okey. Ada sesetengah buku dia dia buat macam ni eh dekat dekat line tu sendiri. Boleh tak ada masalah macam ni. A B Okay, so line dia macam ni. Kat sini dekat line. Kat nombor kat atas pun boleh tak ada masalah lah. Okay, mana-mana uh, cuma uh, simbol yang um, dot ni yang bertitik bertanda titik ni kena dijelaskan dengan lebih terang lah. Okay, so seterusnya kita tengok, okay, X lebih besar dan sama dengan A. Okay, ataupun you boleh cakap lah A lebih kecil dan sama dengan X. Okay, so you tengok lah satu termasuk, satu tak termasuk. Jadi interval dia kita tulis macam ni, A, okay. B macam ni kurungan dia. Sebab B ni, X dia tak termasuk B kan. <tuh> okay. So, uh, real number line kita akan lukis. Contoh. Sini A, sini B. Eh, sini B. Kecap saya tersilap tulis. Okey. Uh, satu line macam ni. Satu line terbuka. Okey. Okey. Ok, ni yang ketiga. Yang keempat, kita tengok kalau interval terbuka, contoh A ya uh, is less than X and less than infinity. Okey, atau X more than A, macam ni. Okey, so yang ni, dua-dua ni sama maksud. So kalau dalam bentuk interval kita akan tulis A infinity. Okay. So real number line dia adalah seperti ini. A. Okay maksudnya nombor tu di sebelah kanan macam ni. Okay. Okay. Okey, seterusnya kita akan tengok kalau dia termasuk. Ataupun kita tulis X is more than and equal to A. X lebih besar dan sama dengan A. So yang ni maksud dia adalah kurungan dia akan jadi macam ni. Eh. A termasuk sehingga infinity. Okay. Then kita dapat penyelesaian macam ni. A line dia Okey, seterusnya macam ni. Okey, so dia termasuk A. Okey, so kita tengok interval seterusnya. Kalau kita ada di antara negatif infinity untuk x dan x lebih kecil daripada b. Okey, ataupun kita boleh tulis x less than b. So untuk dua ni maksud dia pun sama. Kita akan dapat interval negatif infinity ke ataupun sehingga B. okay. So uh, point ni dekat sini kita ada B. So B ni tak termasuk. Kita akan buat bulat. Dan line dia akan dapat ke sebelah kiri. Okay. Sebab negatif infinity ni maksudnya uh, nombor yang sangat kecil pergi kepada nilai negatif. Okey. Okey, dan kita tengok seterusnya untuk uh, ketaksamaan di antara negatif infinity untuk x. Okey, negatif infinity yang lebih kecil daripada x dan x adalah lebih kecil dan sama dengan b ataupun sini kita panggil x less than n equal to b. So dua-dua ni sama maksud jadi interval dia kita akan tulis negatif infinity hingga B. Tapi B ni termasuk. Okay sebab sini kita ada termasuk. Jadi uh, number line dia akan jadi macam ni B. Okay is B then kita arah ke sini eh. Negatif infinity. Okay. Okay. Seterusnya kita ada interval untuk negatif infinity. Okay, x di antara negatif infinity dan infinity. Okay, so interval di sini negatif infinity hingga infinity. Okay, so untuk yang ni kita tak ada limit. Okay, so basically kita akan dapat uh, hanya ada line macam ni. Okey, yang mewakili untuk uh, skala di antara negatif infinity hingga infinity. Okey, so ni adalah interval. Uh, so jadi uh, para pelajar semua kena biasakanlah uh, dan faham apa maksud lebih kecil, lebih besar, lebih kecil dan sama dengan, lebih besar dan sama dengan. Okey, uh, kemudian uh, simbol di antara uh, apa maksud bracket okay bracket biasa ataupun uh, bracket petak okey ada maksud okey kalau bracket biasa ni maksudnya dia dia terbuka tidak termasuk tapi kalau di bracket jenis petak ni maksud dia dia termasuk okey a uh, seterusnya kita akan tengok eh simbol simbol yang ada kaitan dengan real numbers okey simbol yang you kena biasakan adalah okey saya perkenalkan dululah simbol utama eh So yang kat sini kita panggil simbol. Okay, simbol dia ada dua iaitu uh, bentuk U ni dengan U terbalik. Okay. Okay, so bentuk U ke atas ni dengan U ke bawah ni dia adalah uh, simbol yang mewakili kumpulan untuk operasi union dan juga intersection. Okay, so apa maksud union? Okay, union ni dia adalah uh, set of element ataupun uh, kumpulan set yang berada dalam kumpulan tu. Okay, so dalam kumpulan X ke kumpulan Y. So kumpulan tu boleh jadi uh, set of real number, irrational number and so on. Okay, so kalau kita ada dua set, kita labelkan dia. So kita boleh compare lah. Contoh kita tulis kumpulan A union B. Okay, operasi dia sama macam tambah. Cuma kita akan senaraikan dia daripada segi bilangan kumpulan ataupun bilangan elemen berapa dan juga elemen apa. So union dan intersection ni mostly dia banyak guna dalam statistik. Okay. Okay union ni maksudnya sama maksud dengan penambahan. Okay. Contoh satu dan dua. So elemen dia adalah satu dan dua. Kalau satu campur dua, elemen dia adalah elemen satu campur dengan elemen dua. Tapi kita tak buat operasi nombor. Kita hanya berdasarkan uh, kita gabungkan elemen. Okay itu maksud dia intersection. Dan itu maksudnya union Maafkan saya, saya tersilap sebut Maksud union eh, kesatuan Intersection ni maksud dia persilangan So dia macam U terbalik Okay, persilangan ni ada, kita akan compare antara dua kumpulan yang mana bersilang Maksud bersilang adalah yang mana bertindih Jadi kita ada A union B Okay, contoh saya bagi satu uh, Satu kumpulan eh satu kumpulan besar tu saya akan panggil uh, sample space S. Okay. Uh, medan ruang. So medan ruang ni S lah sample space. So let's say saya ambil nombor integer eh. So nombor integer saya ada um, <coughs> Okay contoh daripada negatif 5 sampai 5. Contohlah eh saya ada set ni. Okay, yang ni saya define sendirilah. Okay, let's say saya ada dua kumpulan A dan B. Okay, A dan B. Okay. A ni uh, katakanlah saya uh, saya definekan dia ataupun saya takrifkan sebagai nombor genap. nombor genap daripada S lah. Okey. Kemudian saya ada B, saya ada set. B ni adalah nombor ganjil. Okey, contoh. Kemudian katalah saya ada set ketiga eh. Set C. Okey. Ah uh, nombor yang lebih besar daripada kosong. Ini maksud definisi eh. Jadi kita saya akan tengok apa ilim, apa elemen unsur eh. Elemen tu maksud dia unsur. Okey, tadi saya dah bagi tahu A B C ni dia ada dalam kumpulan S. Okey. So A B C ni kita panggil subset. Kalau dia ada dalam kumpulan S, jadi A B C adalah subset sebahagian lah, sebahagian kumpulan. Okey, so A B C dalam set S, So A nombor genap Nombor genap tu apa maksud dia Nombor kalau kita bagikan 2 Bagi dia kosong Nombor genap Okay Apa contoh nombor genap Okay nombor genap Kosong Dua Empat Okay Okay nombor ganjil Saya ada satu, tiga, lima. Nombor ganjil. Okey, nombor yang lebih besar daripada kosong untuk set C. Saya ada satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, contoh ni uh, elemen ataupun unsur yang ada di dalam setiap kumpulan. Jadi, jika kita ada operasi macam ni. A union B. Okey, jadi kita perlu senaraikan. Union ni maksudnya gabungan okey so apa unsur dalam A kita ada 0 2 4 apa unsur dalam kumpulan B kita ada 1 3 5 jadi bila kita nak buat senarai A union B kita gabungkan semua okey so jadi kita dapat 0 1 2 3 4 5 so ni gabungan dia okey jadi kita tengok Seterusnya B intersection C. Okay, ini B dan C. So B kita ada 1, 3, 5. C kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Maksud intersection ni adalah yang bersilang. Bersilang tu kita tengok ada tak unsur yang sama. Okay. B kita ada 1, 3, 5. C kita tengok ada juga 1, 3, 5. Jadi unsur yang sama dalam kumpulan B dan C adalah satu, tiga, lima. Okay. So, ini adalah contoh untuk union, kesatuan dan intersection iaitu persilangan. Okay. So, jadi uh, ini adalah uh, topik yang pertama. Okay. So, untuk esok saya akan bagi latihan untuk uji kefahaman. Okay, so jadi itu saja rakaman untuk uh, topik yang pertama. Kita jumpa lagi akan datang. Okay, terima kasih.